hanya mampu menunaikan solat di dua surau kecil setiap kali Ramadan. Itu ujian yang terpaksa dihadapi kira-kira 8,000 penduduk Islam di sekitar Bukit Rahman Putra BRP Sungai Buloh, Selangor, yang kini amat memerlukan sebuah masjid di kawasan itu, ekoran populasi penduduk yang semakin padat. Ini tidak ada masjid yang khusus di Bukit Rahman Putra yang boleh menampung penduduk sekitar. Bukit Rahman Putra dan penduduk sekitar cuma mengharapkan kepada beberapa surau, termasuk surau sekolah dan surau yang dibenarkan untuk solat Jumaat. Jadi kita memang sangat memerlukan sebuah masjid. Ada juga masjid-masjid yang lain, tapi mungkin memberikan kekangan ataupun kesukaran untuk penduduk sekitar melaksanakan solat Jumaat ataupun solat lima waktu dengan mudah. Katanya cadangan membina masjid tersebut telah diwartakan Kerajaan Negeri Selangor pada 2004 di atas tanah seluas 3 ekar di kawasan BRP 4 dan mendapat kelulusan Jabatan Agama Islam Selangor pada 2009. Buat masa ini, kerja-kerja pembinaan kompleks Masjid Bukit Rahman Putra telah sampai ke peringkat struktur dan dijangka siap sepenuhnya pertengahan tahun depan sekiranya dana mencukupi. Pembinaan kompleks tersebut yang bermula pada Disember tahun lalu mampu menampung kapasiti sebanyak 2,200 jemaah pada satu-satu masa. Kos keseluruhan pembinaan kompleks masjid tersebut ialah RM16 juta dan sebanyak RM4 juta masih diperlukan bagi membolehkan ia disiapkan sepenuhnya. Justru beliau mengalu-alukan sumbangan orang ramai bagi membantu menyiapkan pembinaan kompleks masjid tersebut. Untuk maklumat lanjut, boleh layari laman web www.masjidrahmanputra.com atau hubungi nombor telefon yang tertera. Sumbangan boleh disalurkan ke akaun Maybank di nombor 5627-4011-1659. Infak berbentuk wakaf lot turut disediakan, iaitu bernilai RM1,000 bagi setiap lot.